You know what? I'm very happy with the 3-1 result. I saw the game. I thought it was a bit hectic, you know? Skuad Harimau Selatan merekodkan kejayaan sedikit apabila mendominasi Liga Super buat kali ke-10 berturut-turut. Kejayaan ini diserikan lagi apabila pasukan milik TMJ berjaya merangkul double quadruple selepas mengekalkan kejuaraan Piala Sumbangsih, Piala FA, Liga Super dan Piala Malaysia tahun ini. JDT juga mendapat sokongan yang tidak berbelah bahagi oleh para penyokong apabila Stadium Sultan Ibrahim, SSI, mencatatkan jumlah kehadiran tertinggi bagi aksi Liga Super musim ini. Menerusi pengkalan data yang dikumpulkan oleh Makan Bola, Stadium Sultan Ibrahim berada di tangga pertama dengan jumlah kehadiran seramai 195,928 dengan purata 15,071.38 penonton hadir dalam satu perlawanan. Kehadiran tertinggi bagi aksi JDT yang direkodkan bagi tahun 2023 adalah pada aksi terakhir Liga bagi menyambut malam kejuaraan pasukan iaitu seramai 33,169 penonton. Jumlah kehadiran paling rendah pula dicatatkan pada aksi antara Harimau Selatan berdepan Kuching City pada 23 November 2023 iaitu sebanyak 8,441 penonton namun jauh lebih ramai berbanding di sesetengah stadium. Sokongan padu ini hasil prestasi konsisten yang ditampilkan oleh pasukan sejak permulaan musim yang menyaksikan JDT merekodkan 25 kemenangan dan satu seri tanpa sebarang kekalahan dalam saingan Liga. Skuad kendalian Tanur Solari juga menjaringkan 100 gol dan hanya dibolosi 7 jaringan sepanjang 26 perlawanan yang telah diharungi. Selain daripada itu, tular sebuah video menunjukkan seorang penyokong JDT sedang ditemuramah dengan logat British-nya yang sangat fasih. Kefasihan individu tersebut mendapat pelbagai reaksi dari netizen yang rata-rata memuji beliau. I'm from the UK. You're from UK? I live in London, but I saw JDT got to the final and my auntie has said, hey, that got cheap ticket, do you want to come round? Obviously I've got to come and watch us win the final, that's what you got to do. Is it Johor, your hometown? My auntie lives in Johor, that's why. She gave me a Johor kit when I was very young. Johor always my team in Malaysia, you know, my main team. You really satisfied with the 3-1 result? Apa? You really, apa? Boleh pula kau cakap Melayu? Boleh pula kau cakap Melayu? No, I mean, you really satisfied with the 3-1 result? You know what? I'm very happy with the 3-1 result. I saw the game, I thought it was a bit hectic, you know? I saw we lost our composure, but I thought at the end of the day, when you lose your composure, it's about your mentality. And you know what? We got the best mentality here. Don't come on! Alright, what's your name again? My name is Lukman. Lukman? Yeah. Alright, congratulations. Thank you so much, man. You know what? Have a good day. Yeah, thank you. Yeah! Yeah.